sampai kita tidur balik. Di rumah, di pejabat, di masjid, dalam masyarakat, di sana kita hidup dengan Islam. Dengan Islam dan. Jangan mentang-mentang Islam kita ambil dalam bab sembahyang, dalam bab nikah kahwin, dalam bab zakat, dalam bab puasa, dalam bab haji je. Hak lain tak nak ikut dan. Itu tak betul punya Islam. Dan. Tu hak. Hak banyak hari ni terima Islam cara macam tu kan. Lala sekali masa sembahyang, sembahyang. Masa hari Jumaat, ittaqullah. Masa konsert, konsert Bukit Jalil, tuan-tuan. Masa minum arak, minum arak, tuan-tuan. Lala sekali mati dengan sebab minum arak, tuan-tuan. Orang faham Islam lain macam tu, seronok, tuan-tuan. Dengan sebab apa? Dengan sebab macam-macam aliran sesat pada hari ini, tuan-tuan. Liberalisme ada, tuan-tuan. Ha? Hak tolak hadis pun ada, tuan-tuan, pada hari ini. Ha? Macam-macam ada tuan-tuan lah. Trinity pun ada. Bercelaru tak? Celaru tuan-tuan lah. Sebab tu kita tuan-tuan balik pada Islam yang sebenar tuan-tuan. Jangan kita keliru. Tak nak keliru, mari surau tuan-tuan. Mari surau, mari masjid tuan-tuan. Ustaz-ustaz kita tuan-tuan kita cerita secara jelas dengan tidak ada selindung. Kerana kita tahu yang menjadi saksi tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita selindung, kita takut nak jawab depan Allah Subhanahu Wa Taala tanda. Ustaz-ustaz kita semua berani mati hari ni tuan-tuan. Berani mati pasal apa? Mati sekali seorang. Kalau mati dua kali, tiga kali seorang kemungkinan jadi takut. Tuan-tuan. Tapi kalau duduk di rumah pun mati, di masjid pun mati, di mana-mana pun kita mati tuan-tuan, maka alangkah baik kita mati dengan sebab memperjuangkan agama Allah, dengan sebab kita bercakap benar di hadapan pemimpin yang zalim merupakan satu jihad yang besar tuan-tuan, yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita berani tuan-tuan nak bertanggungjawab tuan-tuan. Kerana apa? Kerana ini perintah Allah. Ini tuan-tuan amanah Allah Subhanahu wa taala dan kita takut nak jawab depan Allah dalam keadaan kalau kita sembunyi fakta yang sebenar. Itu dia. Seterusnya ni akan datang pula tuan-tuan. Sakit tekak saya. Dan bersabda ia man yatawakkal li bima baina lahyaihi wa rijlaihi. Hak ni akan datang tuan-tuan. Masa pun habis dah pukul 9 tepat tuan-tuan. Yang paling penting sampai mesej hak saya nak sampaikan malam ni tuan-tuan. Cukup tu. Kalau kita cerita tak sampai matlamat, ada erti tak? 3 jam cerita. Orang tak faham apa. Ada erti, tak ada erti. Saya nak tuan-tuan kita faham kedudukan kita hari ni. Cara guna lidah macam mana? Tahap keiman. Silakan. Ustaz. Kalau satu orang kafir lelaki berzinah dengan orang wanita perempuan Islam, mana hukum dosa? Okey. Dia berzina juga tuan-tuan. Allah Taala sebut az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin min huma mi'ata jaldah. Allah Taala sebut penzina perempuan dan penzina laki-laki, sabit kesalahan keduanya kena buat macam mana? Rotan 100 kali rotan. 100 kena. Tuan-tuan. 100 kena. Syaratnya yang berzina ni hak kena 100 ni tuan-tuan. Dia ni belum berkahwin lagi. Belum berkahwin tiba-tiba berzina kena 100 rotan. 100 rotan. Hak masalah hari ni hak ditanya ni, hak lakinya kafir, hak perempuannya Islam. Kita hukum Islam yang Islam saja tuan-tuan. Hak kafir tuan-tuan pada kita boleh bagi pilih. Kalau duduk dalam negara Islam yang melaksanakan hudud, dia boleh pilih nak jalankan hudud pun boleh. Nak hukum yang sedia ada pun boleh tuan-tuan. Itu Islam tuan-tuan. Awak kedudukan dia tuan-tuan. Orang kafir tuan-tuan dia kena laksanakan hukum dia tuan-tuan. Yang masalah tuan-tuan pasal apa tuan-tuan? Zina ni puncanya orang lelaki ke orang perempuan? Asas dia, asas tuan-tuan. Asas berlakunya zina ni bermula daripada orang perempuan. Sebab tu Allah Ta'ala sebut penzina perempuan dulu tuan-tuan. Sebab tu kita tengok hari ni, kalau bukan kerana orang perempuan pakai pakaian menjolok mata, dengan sebab orang perempuan dedah aurat tuan-tuan, orang lelaki pun tuan-tuan tak ingin tuan-tuan. Tapi dengan sebab orang perempuan pakai tuan-tuan macam-macam jenis tuan-tuan pakaian hari ni, berpakaian tetapi telanjang, lalas sekali tuan-tuan, orang lelaki tengok tuan-tuan, dia bukan tengok saja.
tuan-tuan. Ha? Dia tengok dengan nafsu lalas sekali berlakulah tuan-tuan benda-benda yang luar jangka tuan-tuan. Ha? Itu kaedah dia tuan-tuan. Orang Islam kita hukum dengan cara hukum Allah. Yang kafir kalau dia duduk dalam negara Islam tuan-tuan, kita kena tanya dia nak hukum dan hukum mana. Kalau dia nak dengan sebab dia duduk dalam negara Islam, kita diberi pilih. Kalau dia nak hukum dengan hukum Islam, silakan. Kalau dia nak hukum dengan hukum yang bukan Islam tuan-tuan, dengan cara jil dan seumpamanya tuan-tuan, hantar dia tuan-tuan. Tapi hukum cara Islam tuan-tuan, sekalipun orang kafir tuan-tuan, dia jadi rasa takut tuan-tuan. Pengajaran tuan-tuan, bila-bila tengok tak ada tangan, pasal apa ni? Mencuri. Dia jadi takut. Aura tu dengan sendiri tuan-tuan. Dia boleh mendidik awal-awal tu tuan-tuan. Tu hukum Islam. Pasal apa ni? Ha? Pasal apa mati tu? Pasal kena rejam. Jadi rasa takut awal-awal lagi tuan-tuan nak terlibat dengan jenayah ni tuan-tuan. Yang melibatkan hudud lah tuan-tuan. Bukan semua kes melibatkan hudud ni tuan-tuan. Bukan semua kes tuan-tuan. Ha? Ada 4-5 perkara, 6 perkara tuan-tuan melibatkan hudud tuan-tuan. Antaranya melibatkan orang mencuri, orang berzina, minum arak tuan-tuan. Ha? Itu antara. Dan ada lagi 2-3 perkara tuan-tuan. Tapi hak terkenalnya, hak tu tuan-tuan. Itu hak terkenal tuan-tuan. Okey, seterusnya. Seterusnya yang akan datang tuan-tuan. Jadi sekadar itulah untuk malam ini. Moga-moga apa yang kita bincang ini tuan-tuan memberi sedikit pencerahan kepada kita semua dalam kita menguruskan kehidupan kita yang berbaki ini tuan-tuan. Baki umur, wallahualam, kita serah pada Allah. Yang pasti kita buat yang terbaik. Moga-moga penutup umur kita tuan-tuan, kita tutup dengan amal soleh kita. Biar kita tutup dengan husnul khatimah tuan-tuan, seperti mana kita sebut dalam cerita tadi. Biar kita pun ke arah tu juga tuan-tuan, penutup sedikit umur ni tuan-tuan. Jadi apa yang baik daripada Allah, yang kurang kelemahan dan kejahilan saya sendiri, mohon maaf, mohon ampun di atas segala kekurangan dan keterlanjuran. Siru ala barakatillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.